Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, bersyukur kita pada Allah Subhanahu wa taala dengan kita sebut alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala ni'matillah. Kita berada di pertengahan bulan Ramadan, masih lagi kita menjalani ibadah puasa, masih lagi kita menjalani ibadah dengan membaca Al-Quran, memperbanyakkan sedekah kita di bulan Ramadan ini. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala sebut berkenaan dengan lelaki, ar-rijal. Ayat dia apa dia? Allah Ta'ala sebut ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim fas-salihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah ila akhir al-ayah. Panjang ayat ni. Allah Ta'ala sebut berkenaan dengan lelaki, ar-rijalu qawwamu, lelaki itu pemimpin kepada wanita, pelindung kepada wanita, ketua kepada wanita. Sebab itu tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, bila kita sebut berkenaan dengan tanggungjawab suami, tanggungjawab isteri, masing-masing ada kebahagiaan dia. Tapi yang difokuskan di sini berkenaan dengan suami, tanggungjawab suami, nafkah, apa yang disediakan, rumah, tempat tinggal, nafkah bulanan, masing-masing lah yang tu. Sebab itu dalam Quran ada sebut, awal-awal lagi sebelum kita pergi jauh, Allah Ta'ala sebut liyunfiq zu sa'atin min sa'atih wa man qudira alaihi rizquh falyunfiq mimma atahullah. Dalam ayat yang lain, rezeki untuk memberi nafkah ini ada yang mampu, ada yang banyak, ada orang Allah Ta'ala bagi rezeki dia lebih, dia mampu bagi lebih. Ada orang yang kadang-kadang rezekinya sempit, nak bagi banyak, nak ikut orang lain, tak boleh ya. Dia bagi sekadar yang dia mampu. Sebab itu dalam hadis bila ditanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa yang kamu makan, kamu beri makan yang tu. Apa yang kamu pakai, itu yang kamu berikan pakaian kepada isteri kamu. Tanggungjawab. Yang penting tanggungjawab, tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Sebab itu orang lelaki, suami, kita kata suami, dalam hadis Nabi kata kafa bil mar'i isman, orang lelaki ni cukup bagi seorang lelaki ni dikira berdosa bila mana dia ayyudayya man yaqut, bila mana dia mengabaikan orang yang di bawahannya, orang yang di bawah dia, anak-anak dia, isterinya. Cukup dengan dia meninggalkan itu dah nama dosa dah. Itu bagi orang lelaki. Sebab itu tanggungjawab orang lelaki ni besar. Sebab itu dalam Quran ni, dalam Quran Allah Ta'ala sebut depan-depan ar-rijal qawwamuna 'alan nisa, pembimbing, bukan sekadar pembimbing, ketua, bukan sekadar ketua pula, dia yang handle semua, yang buat keputusan. Dia yang buat keputusan dalam bab rumah tangga. Sebab itu apa tanggungjawab dia? Banyaklah. Banyak tanggungjawab suami ni. Begitu juga isteri pun ada juga tanggungjawab dalam rumah tangga tu dalam hal-hal mendidik anak-anak. Tapi benda yang faktor yang besar kalau kita tengok, nafkah, kita selalu dah sebutlah. Nafkah suami, cuma jangan dibanding-bandingkan. Itu kadang-kadang kita nak sebut pada para penonton yang dimuliakan Allah. Kadang-kadang kita suka bandingkan suami kita, isteri kita, bandingkan dengan orang-orang yang lain. Mungkin Allah Ta'ala bagi lebih pada mereka dari segi rezeki, kita bandingkan mereka. Suami kita tak dapat lebih macam suami orang sebelah, kita bandingkan, tak boleh yang tu. Sebab itu disebut dalam Quran ni liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquh falyunfiq mimma atahullah. Ada orang yang dia sempit rezeki dia bagi dengan kadar yang dia boleh banyak ni saja. Ada orang boleh bagi bulan-bulan, ada yang tak boleh. Bulan pun tak ada, gaji saya pun tak ada ustaz, kata dia. Kan, kadar yang dia boleh makan yang tu je makan. Alhamdulillah, terima.
Sebab itu kalau kita tengok kebahagiaan seseorang ataupun kebahagiaan rumah tangga, kebahagiaan pasangan ni, bila ada tolak ansur, bila ada komunikasi yang baik, bila ada perbincangan yang baik, dan pula suami pula dia tak rasa kedekut dengan rezeki yang lebih dia bagi, maka Allah Ta'ala akan berikan rezeki yang luas untuk dia. Sebab itu ada macam-macam kes lah kalau bincang berkenaan dengan keluarga ni. Sebab kekeluargaan ni banyak isunya. Banyak isunya. Ada suami yang dia dengan anak-anak, dengan isterinya, dia sangat berkira dengan orang luar, dengan kawan, dengan siapa-siapa lagi lah, kawan ke, dengan orang luar ni, dia cukup bagus. Belanja, makan, duit tak kisah langsung, nak pinjam bagi. Tapi bab anak-anak nak bagi susah. Kepada isteri ni dia nak bagi susah. Sedia tak ada duit. Bila tanya tak ada duit. Tapi kalau ke orang ataupun adik-beradiknya, dia mudah bagi. Sebab itu di antara kita kata, Nabi kata cukup dinamakan berdosa bila mana seorang lelaki dia tak tunaikan tanggungjawab dia. Satu, nafkah. Kedua, tempat tinggal yang dia kena sediakan. Tempat tinggal, rumah. Tak kisah rumah beli ke, rumah sewa ke, rumah kampung ke, rumah tak kisah. Jangan dibandingkan. Sebab tu kita nak sebut tu. Nafkah jangan dibandingkan. Rumah pun jangan dibandingkan. Orang lain dapat rumah cantik, besar, kita pernah macam ni. Jangan dibandingkan dari segi kemampuan masing-masing. Ada suami kita mampu sekadar itu, sami'na wa ata'na, kita terimalah. Itu yang Allah Ta'ala bagi rezeki. Sebab bukan sebab rumah yang besar mendapat kemuliaan ataupun dapat kebahagiaan yang sebenarnya hakiki. Dah ada orang, tuan-tuan, perempuan yang dirahmati Allah sekalian, kadang-kadang kita tengok makan biasa, makan makanan dia satu lauk je. Kita makan di rumah 3-4 jenis lauk kan. Dalam rumah. Ada orang yang makan satu lauk, bahagia dia. Bahagia. Sebab itu nak nilai bahagia ni susah, subjektif lah. Kita nak nilai kebahagiaan seseorang ni dia daripada dalam, daripada hati dia, ikat dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Suami ikat hati dengan Allah, isteri pun ikat hati dengan Allah. Dia cari kebaikan masing-masing, maka dia akan jumpa kebahagiaan. Tapi kalau masing-masing cari hak masing-masing, tak akan jumpa kebahagiaan. Suami dia tuntut hak dia. Hak suami banyak, dia nak tuntut hak, isteri tak tunaikan pada hak. Isteri pula tuntut hak dia sebagai seorang isteri kepada suami dia. Bila pakat-pakat tuntut hak, tak akan dapat titik pertemuan kebahagiaan. Bila masing-masing menuntut hak, suami dia menuntut hak dia, isteri pun menuntutkan hak sebagai seorang suami, seorang isteri, maka tidak akan ada jalan keluar daripada keluarga itu. Sebab itu, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kita kena cari titik pertemuan dia, komunikasinya. Kemudian yang seterusnya, nafkah kita dah bagi, tempat tinggal dah bagi, dan keempatnya dari segi cakapan, pergaulan kita. Pergaulan. Sebab itu dalam konteks kita bermuamalah dengan isteri ni kena lembut. Kena lembut. Ada tempat yang kita lembut, ada yang tempat kita tegas. Tegas ni bukan kita maksud, kadang-kadang ada yang isu sampai pukul sampai sepak terajang untuk isteri dia. Kadang-kadang ada juga ayah pukul anak, terajang anak-anak. Kadang-kadang kita tengok bila dia terlampau stres, bila dia terlampau marah sehingga kan dia tak boleh kawal benda-benda yang macam tu. Situ agak susah untuk kita. Sebab tu kita kena banyak muhasabah, renung. Sebab itu bila ada dalam keluarga, dalam rumah tangga pukul ataupun sebagainya, ini benda yang tak sangat-sangat yang tak elok. Cuba hindarkan. Sama-sama kita muhasabah. Sebab itu ada satu pepatah yang disebut dalam kalimah Arab ni, qaddama nafqataz zaujah ala nafqatil aqarib. Qaddama nafqataz zaujah ala nafqatil aqarib. Utamakan nafkah isteri daripada nafkah untuk adik-beradik. Sebab itu isteri, anak-anak ni lebih utama. Sama-sama kita buat kebaikan, muhasabah sama-sama, suami isteri, dan suami pula mendidik isteri dia menjadi orang-orang yang dia nak macam mana dia didik suami isteri dia. Jadi insya-Allah, tuan-tuan, puan-puan, pendengar yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, di sini saya juga ingin mengambil kesempatan dan mengajak semua
muslimin muslimat untuk melakukan wakaf Masjid Baitur Rahman Alam Sari Kajang yang masih dalam pembinaan. Sesiapa yang membina masjid kerana Allah, kata Nabi SAW, Allah akan membina baginya rumah di syurga. Takkan rugi orang yang berwakaf. Kapsul Ramadan ini dibawakan khas oleh Masjid Baitur Rahman Alam Sari Kajang.